Morning guys. Coffee dulu. Look what have arrived. Oh, lemak. Tak sampai pagi tadi, baru je dia hantar. Mari kita buka. Nice, open it. Ni GPS model bukan yang seluler. Buka ini, ikut dua ni. Ada lagi. Aduh, tarik tarik. Ada dengan bunyi tak? Tu dia, Nindia, Nindia. Lain dia bagi pasal lah. Charger. Plug dia. Simpan dulu. Lepas tu manual-manual ni bla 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 ni. Baca lah. Okay guys, tu je unboxing saya hari ni. Kalau nak best, beli dekat Apple Store. Tapi kalau tak sabar, belilah kat mesin. Oh, saya tak buka lagi . Dia pakai sarung lah. Buka jap. Ya. Nak review, tak payahlah. Banyak orang nak buat review dah. Unboxing je. Eh, berbaloi pakai ni tau. For fitness. Okay, bye. Oh, lagi satu. Dia punya band. Saya pilih warna Nike Sport Band. Ini warna, alamak tak ingat. Desert Sand. No, no, sorry. Desert Sand. Stand pula. Sasul. Habis kos dekat benda ni je semua. Tu dia. Ni dia. Warna ni. Ni kalau tangan gemuk, pakai ni lah lepas ni. Tapi kalau tangan makin kurus, pakai yang kecil sikit. Tu balik. Masuk balik.
pasang dulu. Masukkan macam ni. Sebelah lagi. Masukkan je, senang. Dia akan klik. Kita buka dia. Tening, tening, tening. Okay guys, bye.